Sebenarnya rata-rata yang mendengar tu saya pasti dia tak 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 faham apa beza jamak dengan tarjih. Because it is a technical term di dalam ilmu hadis. Bahkan dia kenapa perlu dijamakkan? Kerana hadis jariah ini ada macam-macam versi dan ada macam-macam riwayat. Okey, ada macam-macam versi dan ada macam-macam riwayat. You Atari. Uh, UND dia dakwa bahawa hadis berkaitan dengan jariah ni dia ada beberapa versi ada pelbagai riwayat ada yang sebut ainallah at-tashhadi man rabbuki jadi dia seolah-olah tidak selari jadi untuk mengharmonikan semua hadis yang berbeza ni UND kata dia ambil pendekatan untuk menjamakkan riwayat dan untuk mentarjihkan makna jamak riwayat tarjih makna iaitu UND dia tarjih bahawa hadis jariah ni adalah menggunakan bahasa isyarat apa pendapat ustaz ustaz Nur terus kata jamak pendirian yang beliau pilih untuk jamak ringkasnya lah kalau ditanya pada sudut pandang saya kita kena mula dengan pengajian hadis dia ada dua cara kita menilai hadis. Satu, ada orang dia menilai hadis dengan dia bermula dengan kesimpulan. Apabila dia mula dengan kesimpulan, kemudian daripada kesimpulan itu dia cuba untuk merungkai hadis dan juga mencari kekuatan dan kelemahan hadis agar bersesuaian dengan kesimpulan yang dia buat itu. Mungkin ada orang buat begitu, tetapi sebenarnya dalam pengajian hadis ini tidak boleh menjadi manhaj manhaj kita bukan kita draw conclusion kemudian kita ambil apa-apa sample yang kita nak supaya in line dengan conclusion kita sebab kalau kita buat begitu lambat laun akan akan dilihat sebab to be consistent untuk berlaku konsisten dalam pengajian hadis ni sangat susah. Jadi pada saya, soalan ni bermula dengan bagaimana cara kita menilai hadis. Dia mesti bermula dengan istiqra'i. Dia mesti bermula dengan melihat kepada semua dapatan, melihat kepada semua sanad dan juga jalur-jalur periwayatan, lafaz-lafaz periwayatan dan daripada situ baru kita boleh melukis kesimpulan. Berapa kali dia berlaku, dia berlaku bagaimana dan sebagainya. Jadi itu method yang digunakan oleh muhadisin. Walaupun mereka berbeza mazhab, sebab itulah saya tekankan walaupun sebahagian muhadithin yang terdahulu di kalangan Asyairah Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Nawawi Rahimahullah Kita bersetuju dengan kesimpulan mereka Sebab mereka terjun di dalam hadis dengan disiplin yang sangat kritis untuk menilai hadis Bukannya masuk ke dalam hadis dengan kesimpulan Lalu datang nak mempertahankan kesimpulan itu Jadi balik pada soalan ni Macam mana kita nak tentukan antara jama' dan juga tarjih Jadi di sisi ulama ada manhaj untuk menentukan bagaimana kita boleh untuk menjamak ataupun menghimpunkan hadis-hadis yang bunyinya berbagai-bagai. Dan ini situasi biasa dalam orang yang melakukan kajian hadis. Situasi biasa pada generasi keempat ataupun generasi kelima zaman imam-imam pengumpul hadis akan berlaku banyak perbezaan dalam banyak hadis. Ini biasa. Maka di sini para ulama mereka telah melukiskan kaedah bagaimana kita nak menilai yang mana betul dan yang mana salah. Ini menjadi keutamaan. Sebab itulah kalau kita membaca penulisan para ilmuwan hadis yang kritis di dalam ilmu ilal. Ilal ni adalah satu cabang ilmu bagi mengenali kecacatan yang tersembunyi di dalam hadis. Mereka membahaskan dengan sangat mendalam Al-Imam Alimah Al-Imam Al Darqutni, Al-Imam Al Bukhari sendiri dan juga lain selain daripada itu yang membahaskan ilmu ilal, dia ada kaedah. Sebab itu kalau kita mendalami pengajian hadis, kita akan lihat para ulama hadis menggunakan kaedah dalam kes ini ini murid utama bagi rawi itu. Murid ini tidak meriwayatkan daripada rawi itu melainkan hanya satu. Murid ini hanya bertemu dengan sekian sekian rawi setelah hafazannya hilang dan sebagainya bagi menunjukkan nanti akan berlaku clash. Akan berlaku pertembungan di antara riwayat. Jadi dengan kaedah-kaedah yang pelbagai dan complicated ini mereka akan menyusun dan menentukan yang mana satu realitinya Berbalik kepada hadis jariah Persoalan pertama yang mungkin timbul Adakah kisah ini berlaku sekali Ataupun lebih daripada sekali Dua kali ataupun lebih daripada itu Berdasarkan kajian yang saya buat dan dapatan saya Dia berlaku lebih daripada sekali Berlaku mungkin tiga kali ataupun lebih tiga kali ataupun lebih daripada tiga kali. Baik, kenapa dapatan ini? Ini juga isu penting dalam hadis. Kita tak boleh membuat dapatan berdasarkan kita rasa begini. Memandangkan ada kemungkinan, kita pilih kemungkinan itu tak boleh. Jadi, antara isu yang dilinlai di dalam hadis Al-Jariah, ya, pertama, apa yang berlaku di sebalik hadis tu kisah hadis tu berbeza. Ada sahabat yang dia bawa hamba dia, jumpa Nabi, dia pesan mak dia suruh merdekakan hamba. Ada sahabat yang datang secara umum kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia kata dia nak merdekakan hamba. Ada sahabat yang dia tanpa hamba dia dia datang kepada Nabi dan juga dia minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh tak dia nak suruh uji hamba dia, boleh tak merdekakan hamba. Ini semua konteks-konteks yang berbagai. Orang yang berbeza. Ada hadis Muawiyah, ada hadis Syariq bin Suwai al-Thakafi, ada hadis Rajulun minal Ansar dan sebagainya menunjukkan kepelbagaian hadis. Itu satu. Dan bila ada kepelbagaian, okay, kita dah tahu dah ada kepelbagaian. Yang kedua, apakah semua hadis ini diriwayatkan dengan percakapan ataupun bahasa isyarat? Ini satu soalan juga yang perlu diketengahkan. Saya fikir di sudut logik, takkanlah kalau tiga kali kes ni berlaku, tiga-tiga orang tak kerti nak cakap bahasa isyarat. Kebarangkalian itu mungkin jauh. Kalau nak fikir buat kebarangkalian itu mungkin jauh. Ini belum masuk pasal knowledge lagi. Fikir-fikir awam sahaja. Takkan tiga-tiga kali semua tu tak boleh cakap? Tak kena. Baik. Kalau melihat kepada dalil, antara hadis yang diriwayatkan tentang hadis jariah mungkin yang paling utama tiga lah satu hadis Muawiyah uh, Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami Al dan juga kemudian ada hadis Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud dan juga hadis Syarid bin Suaid Al-Thaqafi kita baca tiga ni dulu okey sekarang kita jump into satu hadis hadis Muawiyah bin Al-Hakam hadis Muawiyah bin Al-Hakam ini diriwayatkan daripada Atha bin Yasar Okey. Atau' bin Yasar daripada uh, Atau' bin Yasar dia yang dengar daripada dia adalah Hilal bin Abi Maimunah ataupun Hilal bin Ali. Daripada Hilal, ada dua orang yang besar mendengar hadis ini. Yang pentinglah Malik dan juga Yahya bin Abi Kathir. Ada riwayat Fulaih. Satu lagi. Baik. Apa yang berlaku selepas itu? Daripada Malik dan Yahya bin Abi Kathir, hadis ini bercambah. Didengari oleh ramai orang. Berpuluh-puluh orang. Diriwayatkan lebih daripada dua puluh buku dengan lafaz yang sama. Ainallah dengan man-ana Di mana Allah dan juga aku siapa Ini lafaz yang disepakati oleh Yahya dan juga Malik Ada dua isu di sini Satu, Imam Malik pitukak tukar nama rawi atas tu uh, Muawiyah bin Hakam jadi Omar bin Hakam Satu isu Isu yang kedua Riwayat Yahya bin Abi Kathir tentang hadis jariah adalah riwayat yang sangat panjang. Dia ada cerita panjang. Whole story about Muawiyah. Ada pasal dia tanya soalan dekat Nabi. Ada pasal dia pergi cakap di belakang ketika sedang solat. Ada tentang hadis jariah. Riwayat hadis tu panjang. Hanya hanya Yahya bin Abi Kathir sahaja yang meriwayatkan cerita ni keseluruhannya. Ini konteks. Yahya bin Abi Kathir. Sehingga kata Ibn Abdul Bar, Ahsanun nasiakan liha, lihadal hadis Yahya bin Abi Kathir. Orang lain, mereka pick up sebahagian daripada hadis ni. Malik ambil sebahagian. Abu Salamah ambil sebahagian dan sebagainya, Fulaih ambil sebahagian. So itu isunya yang pertama. Yang kedua, ada sedikit percanggahan di mana dalam riwayat Fulaih, dalam riwayat Fulaih sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Qani', soalan Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza. Nabi tanya, "Man rabbuk?" Hamba tu jawab, "Allazi fis-sama'." Siapakah Tuhan kamu? Hamba tu jawab yang berada di langit. Jadi dalam kes ini, boleh tak kita nak gabungkan dua-dua? Tak boleh. Disiplin hadis mengatakan tak boleh. Why tak boleh? Pertama, kerana kedudukan Fulaih tidak setinggi kedudukan Yahya wahdah. Yahya sahaja pun Fulaih tak boleh sama tinggi dengan dia. Apatah lagi kalau Yahya bersama dengan Malik, Fulaih tak boleh sama dengan mereka. Jadi automatically, kita tak boleh kata kebarangkalian besar mereka dengar. Kalau dia dengar daripada sumber lain, dia dah terkeluar dah daripada rantaian ni. Jadi untuk jaga rantaian ini, Maka yang paling jelas di sini, Fulih tersilap dengar. Kenapa dia tersilap dengar? Sebab dia berbeza dengan Yahya dan juga Malik. So, riwayat Fulih, lafaznya, itu dikatakan mungkin al-riwayat bil-ma'na. Ha, ini kita selalu dengar kan orang kata banyak hadis diriwayatkan dengan makna betul eh tapi muhadis tahu para muhadisin nuqadul hadis depa tahu di mana bil makna di mana bil lafaz so ini di antara disiplinnya dalam kes ini Fulaih yang kedudukannya lebih lemah daripada Malik dan juga Yahya dia meriwayatkan daripada orang yang sama iaitu daripada Hilal daripada orang yang sama iaitu daripada Hilal daripada Atha artinya Fulaih di sini dia telah melakukan kesilapan di dalam menakalkan lafaz. Masih lagi riwayat bil makna. Orang kata kita tak jamak, tak ini masih lagi jamak menghimpunkan hadis. Tapi yang mana lafaz sebenar? Lafaz sebenar adalah apa yang disepakati oleh Malik dan juga Yahya. Itu satu kes. Okey, selesai satu kes. Dan yang kedua, ada riwayat Taubatul Ambari Taubatul Ambari ni riwayat yang uh, sanadnya tidak dijumpai melainkan disebutkan secara mu'allak oleh Darqutni dalam Kitabul Ilal dan juga dalam Al-Ulu oleh Az-Zahabi al yang yang mana disebutkan Ustaz telah sebut dia jumpa sanad penuh bagi kisah ini dalam Ulu. So kisah Taubah Al-Ambari pula berbeza Mustafhiman man fis sama nabi tunjuk kepada dia tanya siapa di langit. So sekarang ada versi lain pula. Taubatul Ambari dengar daripada Muawiyah bin Al-Hakam, dengar daripada Atta' bin Abi Yasar. Taubatul Ambari dengar daripada Atta' bin Abi Yasar. Dalam masa yang sama kita tak boleh kata mungkin yang itu betul kot mungkin yang ni betul kot possibility ada di mana-mana boleh jadi kalah okay kalau nak kata boleh jadi ni semua kisah yang sama itu cerita lain tapi sekarang kita nak cerita pasal siapa yang betul-betul mendengar daripada atok ini persoalan yang penting sebab dua-dua ni claim dengar daripada Atok. Apa yang Atok kata? Ha, ini persoalan penting. Apa yang Atok kata? Uh, orang seperti Atok, kebiasaannya dia tak ada. Dia bukan uh, Atok bin Yasar. Orang yang kritis dalam hadis. Dia tak akan bagi dua lafaz berbeza kepada dua rawi yang berbeza. Melainkan akan diketahui. Jadi, siapa yang betul-betul dengar daripada Atok? Para penilai hadis. Mereka ada disiplin. Di antara murid-murid Atok. Ini yang kita kata tadi ilmu ilal. So, kita kena go through. Siapakah di antara mereka berdua yang banyak meriwayatkan daripada Atok yang biasa meriwayatkan daripada Atok ternyata Hilal bin Abi Maimunah kerana riwayat yang kedua daripada Taubatul Ambari daripada Atok riwayat yang kedua ini adalah riwayat yang sangat jarang ataupun boleh dikatakan hanya satu hadis jariah ini saja yang diriwayatkan Taubah riwayatkan daripada Atok ini isu yang kedua jadi menunjukkan uh, Taubah al ambari bukan rawi yang masyhur daripada Atta' bin Abi Rabah. Mungkin satu hadis ni je. Berbeza dengan Hilal bin Abi Maimunah. Banyak hadis daripada Atta' bin Abi Yasar. Itu satu isu. Untuk mengatakan riwayat Taubah al ambari daripada Atta' ini, di situ ada ilal yang tersembunyi. Taubah al ambari Itu yang pertama. Yang kedua, hadis ini tidak dipick up oleh mana-mana muhadis. Melainkan Darakut Kutni sebut secara mu'alak, tidak bersambung di dalam kitab Al-Ilal dan juga Al-Zahabi yang datang kemudian. Alakulihal, Darakut ini sendiri sebut. Yang sahih adalah Yahya dan Fulaih. Fulaih kita dah bincang tadi isu dia. Dia bercanggah dengan Yahya dan Malik. Dan Darul ni sendiri sebut. Hadis ni tak kuat. Jadi meskipun dia diriwayatkan oleh Al-Zahabi. Eh, diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Zahabi. Dalam masa yang sama Al-Imam Al-Zahabi dia sendiri menyebutkan bahawa syawahid. Ini Ustaz Nodros sendiri sebut. Syawahid bagi Hilal bin Abi Maimunah adalah lemah. Artinya syawahid Hilal bin Abi Maimunah ni adalah Taubatul Ambari lah. So Al-Zahabi sendiri kata hadis tu lemah. Kita tak bolehlah nak claim kata hadis tu sahih. Hadis tu pun sahih juga. Tak boleh. So ini bayangkan ini baru satu case tentang hadis Muawiyah bin al-Hakam. So, keluarkan hadis tu, selesai dah. Pergi kepada hadis Ubaidullah bin Abdullah bin Atubah bin Mas'ud pula. Ini pun ada isu juga. Ubaidullah ada dua riwayat daripada dia. Satu riwayat Ibn Shihab az-Zuhri, riwayat uh, Malik Yunus Ma'mar Ma daripada Ibn Shihab az-Zuhri daripada Ubaidullah. Hadis ini menceritakan seorang lelaki Ansar pergi jumpa Nabi bawa hamba dan sebagainya. Clear, satu part. Ada satu lagi hadis. Hadis ini daripada Al-Mas'udi daripada Aun daripada Ubaidullah daripada uh, Abu Hurairah kalau tak silap saya. Ini cerita lain pula. Ini bercerita tentang yang jawapan hamba itu berlaku dengan cara isyarat. Berlaku secara isyarat. So, ada dua hadis. Daripada yang dalam hadis tu, kedua-duanya ada nama Ubaidullah. Apa nak buat ni? Nak tarjih kan nak jamak? Ha, ini persoalan juga ni. Nampak tak? Dia bukan pasal hmm. aku pilih tarjih, aku pilih jamak. Dalam spesifik kes ni pun, okay, kes ni saja nak tarjih kan nak jamak? Kalau nak tarjih, kalau nak tarjih, semestinya riwayat tiga orang besar ni, Malik, Ma'mar dan Yunus daripada Ibn Shihab, daripada Ubaidullah, itu lebih kuat daripada Ubaidullah. Berbanding yang ada bahasa isyarat, yang mana diriwayatkan oleh Al-Mas'udi daripada Aun, daripada Ubaidullah. Mas'udi ini, Saduq yuhti tarayara akhirahu. Peringkatnya lemah dalam hadis ni lah. Artinya dia ini, dia dipercayai. Tapi dia banyak buat silap dan di hujung umur dia, dia ingatan dia jadi kurang. Begitulah. Bandingan tiga ni, tiga hardcore punya muhadis. So, riwayat tu jadi lemah. So, kalau kamu nak melakukan tarjih kalau nak melakukan tarjih riwayat bahasa isyarat ni dah jatuh dah maka kalau nak tarjih riwayat ini dah terkeluar dah dia terkeluar sebab dia lebih lemah berbanding dengan tiga orang besar yang meriwayatkan daripada Syihab daripada Ubaidullah tadi satu sebab kamu tak boleh jamak kamu tak boleh jamak al-imam Ibn Khuzaimah kalau seingat saya dia sebut dengan jelas yang tu soalan atashhadin la ilaha illallah wa anna rasulullah atuqini nabil ba'th ba'da al-maut ini tak boleh isyarat memang clear disebut soalan berbanding dengan satu lagi yang disebut isyarat di jawapan dan soalan uh, jawapannya datang dengan isyarat. So kalau nak tarjih ini dah out. Kalau nak anggap ia kisah yang berlainan, artinya dah tambah satu lagi cerita dekat sini. Jadi itu cara nak nilai. Kemudian kalau kita pergi kepada hadis Syarif bin Suaid pula pun ada per, ada perbezaannya juga. Dan bila ada perbezaan, contohnya hadis Syarif bin Suaid, Hamad bin Salamah meriwayatkan dengan lafaz man rabbuki man ana hamad bin salamah ini berbeza dengan tiga orang rawi lain daripada syariq bin suaid yang meriwayatkan dengan lafaz ainallah man ana iaitu alqasmili dan juga Ziyad dan juga abu muawiyah so tiga berbeza dengan hamad ini hadis ketiga ni syariq bin suaid so hadis syariq bin suaid pun kalau nak tarjih, majoriti yang meriwayatkan hadis ini, Al-Qasmili, Ziyad dan juga Abu Muawiyah, mereka ni semua siqah. Ahmad juga siqah, meriwayatkan dengan dengan lafaz, A'inallah dengan man ana. Ahmad bin Salamah meriwayatkan dengan lafaz, Man rabuki, man ana. Jadi, pada saya, dia bukan sesemudah, eh, kamu tarjih, aku jamak, aku jamak, kamu tarjih. Tak, dia tak semudah itu. Ada penilaian yang sangat mendalam tentang hadis yang kena diambil perhatian. Wallahu Wallahu'alam. Minta maaf, jawapan terpanjang pula.